Assalamualaikum and hi, welcome back to my channel. Merdeka, merdeka, merdeka. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63 buat rakyat Malaysia. Semoga kita sentiasa menghayati semangat kemerdekaan dan lebih patriotik kepada negara kita. This is going to be a very short and sweet vlog. Dalam vlog ni saya nak mengajak you guys untuk merdekakan diri kita, termasuk diri saya, merdekakan diri kita daripada tiga perkara. Yang pertama, jom kita merdekakan diri kita daripada perbuatan mengecam orang lain. Yang kedua, jom kita merdekakan diri kita daripada perbuatan menghakimi orang lain. Dan yang ketiga, jom kita merdekakan diri kita daripada rasa benci sesama kaum di Malaysia. Boleh ke boleh? Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63. Till then, bye.